sama-sama beroleh kesudahan hidup yang baik dan kita sama-sama jua beroleh kasih dan juga redha Allah Subhanahu wa taala tak kala kita semua kembali kepada Allah Subhanahu wa taala mudah-mudahan amin ya rabbal alamin Baiklah muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah jadi insya-Allah pada pagi ini kita mengambil sedikit lagi ruang masa untuk kita sama-sama memperingatkan diri kita yang mana khususnya kita sama-sama pada pagi ini terus melihat lagi apa yang dipesankan ya oleh pengarang risalah kita ini iaitu 40 hadis penawar bagi hati yang disusun oleh Allahyarham Syekh Ahmad Fahmi bin Zamzam yang mudah-mudahan insya-Allah kita beroleh kebaikan, manfaat dunia dan juga akhirat kita dari apa yang dinasihatkan oleh pengarang risalah kita ini dengan penyusunan hadis-hadis baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam untuk kita sama-sama beroleh manfaat daripadanya mudah-mudahan amin ya rabbal alamin baik dalam pertemuan lepas sidang jemaah ya kita telah melihat nasihat di dalam bicara mukaddimahnya yang mana kita sedar dan tahu bahawa dalam kehidupan kita ini kita mempunyai cabaran dan dugaan cabaran dan dugaan yang paling besar tidak lain tidak bukan yakni datang daripada musuh kita iaitu iblis laknatullah iblis ini akan senantiasa mencari jalan untuk merosakkan manusia dan mereka ini tidak pernah berputus asa Tak pernah berhenti sidang jemaah Pagi, petang, siang, malam Cari saja jalan untuk merosakkan manusia Malangnya manusia tak pernah fikir, sedar dan ingat akan perkara ini Maka sebab itulah ramai manusia juga pada hari ini yang berperangai macam setan. Sidang jemaah Walhal Allah subhanahu wa ta'ala dah ingatkan Jelas dah pun straight forward Allah ta'ala beritahu Inna syaitana lakum aduun fattakhiduhu aduwa Syaitan itu musuh Maka jadikanlah ianya musuh Yang kita pergi berkawan jadi macam syaitan juga tu kenapa? Sidan jemaah dan rahmati Allah Bila tanya Takut tak neraka takut nak masuk syurga tak? Nak Kan? Tapi Tidak bergaya ataupun Tidak menjalani kehidupan Yang akan membawa kita Beroleh kasih rada Allah Dikurniakan ni'mat syurga Tetapi hidup dengan cara Sebagaimana yang diajak Ditunjuk, dipujuk oleh syaitan Iblis ini tadi Sidang jemaah Jadi fikir-fikirkanlah Tentang perkara ini Syaitan ini tadi dalam pertemuan lepas iblis ini tadi kita dah tengok bagaimana mereka ini tadi akan terus menghiaskan kehendak kita nafsu kita dengan pelbagai perkara keseronokan, sidang jemaah sehingga kita terus terjebak terlibat dengan perkara-perkara dosa, sidang jemaah. Baik. Jadi sidang jemaah. Haa. Jadi apabila manusia iaitu seterusnya apabila hati seseorang manusia ini tadi telah tergoda dan matanya telah tertutup dengan bayangan kelazatan hawa nafsu dan juga syahawat maka ketika itulah manusia akan melupakan Tuhannya sehingga ia berani berbuat maksiat yang mengakibatkan satu titik hitam telah tumbuh di lembaran suci fitrah yang ada dalam hatinya itulah keadaannya Sidah jemaah bahkan bila berlaku demikian ya Allah Taala sebutkan juga mata ada tak dengar eh mata tak dengar pula mata ada tak tengok telinga ada tak dengar kan Hati ada Tak boleh fikir dengan betul Pada ketika itu manusia yang asalnya Allah subhanahu wa ta'ala Jadikan dengan sebaik-baik kejadian Ahsani taqwim Tapi pada ketika itu manusia ini Allah ta'ala rendahkan Hinakan lebih teruk lagi daripada haiwan ternakan ulaika kal an'am balhum adall sidajba bila tadi ah ya? Bila manusia dah sampai peringkat juga... Bertuhankan hawa nafsu. Sidat jemaah. Kenapa boleh jadi demikian? Iblis. Syaitan. Pujuk. Kan? Engkau kena ikut gini. Kena bagi puas hati. Kan? Engkau kena bagi puas hati. Engkau kena bagi senang hati. Dia tak suruh kita ni. Hati ni beriman pada Allah Dia tak suruh macam tu Yang banyak dia suruhnya Bagi puas hati, bagi senang hati kau Orang lain peduli, lantak lah. Kan Yang penting kau dapat Orang lain tak dapat itu dia punya hal Orang lain tu teranaya zalim Siapa suruh dia lemah Kan Yang penting kau dapat je Engkau dapat kuasa, engkau dapat kaya eh, Engkau dapat pangkat itu yang penting. Yang lepas ni punya cerita, lepas ni punya cerita lah. Akhirat punya cerita tu nanti sempat kita taubat lah. Wah, tu kalau dia baik sikit. Kan? Itu kalau dia nak pujuk, nak tipu orang yang baik sikit. Sudah jemaah dan rahmati Allah. Ustaz, yang penting ustaz bagi dapat dulu. Tambah-tambah ustaz kalau dah dapat kaya ni senang ustaz nak tolong orang. Oh. Kita pun ah, ya juga kan. Ha, dalam ustaz iyalah dah ustaz ada lebih ni apa salahnya ustaz pakai sikit untuk ustaz sendiri. Ha betul juga. Kan? Dia mula sikit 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 macam tulah. Sidang jemaah dirahmati Allah. Ya bak kata sekarang ni apa? Dia dah lama rancang, kita je lalai. Memang pun. Iblis dah rancang lama dah. Dalam Quran Allah dah sebut. Bila dia rancang, no. Tak kala dia dilaknat oleh Allah Ta'ala. Kenapa dia dilaknat? Dia engkar perintah Allah. Sida jemaah dan rahmati Allah. So dia dah rancang lama, dah kita je yang lalai. Betul lah tu. Sida jemaah. Dan terus lalai. Sampai ke sudah. Lepas tu hari akhirat besok dalam neraka Setan kata apa? Iblis kata apa? Yang kau pergi ikut aku tu kenapa? Sedang jemaah Dalam surah Ibrahim ayat 22 Allah ceritakan juga perkara ni Dalam neraka esok dia bangun Ibarat macam tu lah Yang kau ramai-ramai ni ikut aku ni kenapa? Siapa suruh? Yang betulnya Quran Kan? Yang betulnya Quran Aku ni cakap je Yang kau pergi ikut tu kenapa Aku tak suruh ikut pun Aku cuma bagi tahu saja <laughs> Kan Aku cuma bagi tahu je Ustaz kena kaya ha, Contoh Kan Ustaz kena ada kuasa Contoh Aku bagi tahu je Yang kau bersungguh sangat tu kenapa Tak kepada muka kita Sedang jemaah dan rahmati Allah yang asal-asal eloknya kita ini Allah dah bagi tahu dah pun. Carilah syurga. Syurga itu keretaan aku. Carilah keretaan aku tapi tak. Ikut juga setan, iblis, si dan jemaah. Ya. Baik. Selanjutnya apabila keadaan ini dibiarkan berlanjutan, ya, dalam keadaan kita tadi terus mengikut hawa nafsu, Lupa pada Allah Subhanahu taala melakukan dosa, kotoran yang lengkap di hati tidak dibersihkan, terus kotor, titik-titik hitam yang mengotori lembaran fitrah tidak dicucinya dengan taubat. Dosa ni boleh bersih anytime, saudara jemaah. Bahkan adalah hadis baginda pun menyebutkan bagaimana orang yang bertaubat seumpama tak ada dosa bersih bersih betul sidang jemaah maka sebab itu jugalah kita ni jangan eh, jangan kita ni pandang orang lain tu teruk tengok orang lain ni hina kan jangan sidang jemaah mungkin pada hari kita tengok seseorang itu berada dalam keadaan tak baik kan yang besoknya punya cerita kita tak tahu Kan Ataupun dalam keadaan yang kita tak nampak Kita tak tahu Yang sebenarnya dia sudah pun bertaubat Kepada Allah Subhanahu SWT Kan Jadi janganlah kita ni terlalu sangat Ya, oh ni tak boleh pakai ustaz ni tak boleh pakai. Ya, inilah ustaz penunggang agama contoh. Janganlah terlampau sangat sidang jemaah. Eh, bajet kita ni suci sangat. Ha, ramai perangai orang sekarang macam tu. Perasan dirinya tu suci sangat. Orang lain semua tak betul. Ya. Padahal dia lah paling tak betul. Tapi dia kerana dia paling tak betul. CP dia senang je. Bila dia tak betul. Maka dia tengok semua orang tak betul. Sidang jemaah. So. So bersihkanlah diri kita ini dengan taubat bahkan baginda nabi sallallahu alaihi wasallam sendiri pun telah menunjukkan pedoman kepada kita rasul sendiri pun istighfar rasul sendiri pun taubat maka kita patutnya lebih lagi daripada itulah sidang jemaah lebih lagi daripada itu kan bahkan dengan kita melazimi istighfar itu juga Allah Subhanahu wa taala berikan kebaikan kepada kita. Kesedihan Allah hilangkan, rasa gelisah Allah tenangkan. Rezeki Allah taala berikan tanpa sedar, tak dijangka-jangka. Dengan apa tu? Istighfar. Sidajauma. Nak zikir apa ni Ustaz? Dalam kehidupan ni Ustaz, istighfar je lah. Pun boleh juga. Sidang jemaah. Apatah lagi pada hari ini khususnya sidang jemaah dan rahmati Allah. Kita sedang berada ya, dalam suatu tempoh masa yang tersangat-sangat baik. Sepuluh awal Zulhijjah. Sidang jemaah amal ibadah yang dilakukan pada 10 awal Zulhijjah ini si dan jemaah disebutkan dalam hadis baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam suatu amal yang sangat dikasihi Allah lebih Allah kasih daripada orang pergi perang jalan Allah hmm, sampai teritulah istimewanya 10 awal Zulhijjah maka jangan kita sia-siakan jangan sia-siakan paling-paling tidak zikirlah. Ada orang lain yang lebih baik daripada kita, mungkin dia puasa sunat daripada awal satu Zulhijah sehingga sembilan. Tak apalah. Kan? Itu rahmat kelebihan yang Allah Taala berikan padanya. Ada orang banyak baca Qurannya, ada orang banyak salatnya kita banyak apa? Saya dan jemaah. Banyak duk saja. Ha, daripada dulu duk saja sampai sekarang duk saja. Kan? Jadi kita, kita yang nak kena muhasabah diri kita. Kan? Tengok orang yang lebih banyak amal ibadah pada kita, terbitkanlah juga rasa cemburu. Kan? Rasa dengki dengan demikian tak ada masalah. Boleh. Supaya apa? Supaya kita pun bersemangat sama untuk memperbanyakkan amal ibadah. Kan? Tapi yang perangai kita hari ini bila tengok orang banyak ibadat, dia jahat juga. Hmm, tu tak ada benda lain lah tu nak menunjuk lah tu pula. Kan? Dia malas. Dia tak nak buat. Berdengki tengok orang yang amal ibadat banyak banyak cemuh pula. Tahu-tahu pula dia hati orang tu nak menunjuk-nunjuk. Masya-Allah. Ya, sidang jemaah. Patut-patutnya bila tengok orang banyak amal ibadah telik dengan diri kita lah. Aku tak buat. Astagfirullahalazim. Baru betul. Kan? Ya, orang muda-muda kan. Tengok ayah-ayah kita, atuk-atuk kita. Rajin, gigih mari masjid Pagi, tengah hari, petang, malam mari masjid Kita muda, kuat, perkasa tak mari Patutnya dengki lah Kan? Allah Akbar Bagusnya pakcik ni Bagusnya ayah ni Ya? Tiap waktu mari masjid Aku tak mari pun Allah Akbar Astagfirullahaladzim Kan? Sekurang-kurangnya Ini <tus> tidak Dia fikir apa Elok lah tu tua-tua mari masjid Kan Dah nak mati Kan kita lambat lagi Ah ha, Dia fikir macam tu pula Astagfirullah Kan inilah Pelik tak pelik kita sekarang punya fikir ha? Kita rasa kita muda Tak payah mari masjid Habis kau ingat kau sempat tua Sempat ke tua Tidak jemaah Sekarang mati tak kira masa dah Bahkan yang muda-muda ramai mati sekarang Ramai yang muda mati sekarang Hak berumur ni elok je Sehat je Alhamdulillah Ya Itu pun tak boleh nak fikir lagi Ya minta Allah Ta'ala pelihara lah kita Ya sidat jemaah Baik Jadi titik-titik hitam uh, Yang mengotori lembaran fitrah Tidak dicuci dengan taubat maka lembaran hati yang telah dipenuhi dengan titik-titik hitam akan bertambah hitam dan menyebabkan kotoran yang sangat tebal yang memudahkan lagi iblis untuk menguasainya maka apabila hati sudah ditawan oleh iblis hati akan kurang membenci maksiat bahkan akan gembira dengan berbuat maksiat dan akhirnya Sampai ke tingkatan rasa bangga dengan bermacam-macam maksiat yang dilakukannya. Na'uzubillah, lah, tak jauh. ha? Maka tak heran dan tak pelik lah. Hari ini kita tengok ada orang macam tu. Berbangga-bangga pula dengan dosa yang dibuat. Allah Tak jauh lah. Ya? Hari ini Alhamdulillah Allah berikan ni'matnya pada kita. Ada hidayahnya, ada taufiknya. Tapi janganlah pula kita bangga. Janganlah pula kita riak. Kerana perkara ni bila-bila masa saja boleh berubah. Ha, boleh berubah. Maka sebab itu jugalah kita mintakan juga dengan Allah supaya Allah Taala tetapkan hati kita ini. Itu saja. Sidang jemaah. Kan? Ha. Baik. Apabila hati telah sampai ke peringkat ini, peringkat macam mana kotor sangat dah keras sakit tertutup kan afala yatadabbarunal qur'an am ala qulubin aqfaluha tertutup dah ada penutup ke hatinya ya orang cakap apa pun tak nak dengar apabila hati telah sampai ke peringkat ini bermakna ia sudah terlalu sakit dan sulit, sangat sulit untuk diubati. Sida jemaah. Oi. Sebab itu kan sida jemaah. Kalau pengalaman saya dulu semasa bertugas di bahagian perkahwinan sebagai pegawai runden cara pasangan suami isteri yang ada masalah ni kan. Tu terang saya kata tak reti nak nasihat orang ni. Apatah lagi yang dah dewasa Payah Bolehlah kita nasihat ya, Tapi Pokok pangkalnya hati tu sendiri macam mana Kalau hati tu baik Mudah-mudahan insya Allah Nasihat peringatan yang diberikan tadi tu Memberikan faedah Tapi kalau hati dah macam ni demikiannya Payah Payah sidang jemaah sebab itu kalau selalu dulu saya pun saya cakap dengan pasangan-pasangan yang datang tu saya kata saya tak ada kuasa magic. Kalau saya ada kuasa magic senang. Saya pegang kepala saya goncang si gerak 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 -ger -ger -ger. Ah balik baik. Tak ada. Saya cuma boleh nasihat saja. Kan kalau nak dengar dengar lah. Tak nak dengar lantak engkau lah. Kan. Payah sidang jemaah. Kan? Bayar. Apa yang kita mampu macam tu je lah. Nasihat. Bukan suruh berhenti nasihat. Nasihat tu tetap kena diberi ingat. Kan? Cuma nak bagi tahunya supaya kita fikir. Kita tu sendiri fikir. Sedar je, Jadi jangan sampai lah pada peringkat ini. Payah nak diubat. Ya, payah nak diubat. Baik. Lembaran putih fitrah telah menjadi hitam legam Sudah terlalu sulit untuk dibersihkan Hati yang seperti inilah yang dinamakan hati yang keras Hati yang tidak sensitif lagi dengan dosa Walaupun sebenar ia melakukan dosa yang besar Apakah lagi kalau hanya dosa-dosa yang kecil Sidang jemaah Dan hati yang seperti